Berbalik kepada tajuk kita yang diberi mandat kepada kita untuk membicarakan tentang diri. Mengenal diri, mengenal Allah. <tuh> Sebenarnya diri siapa yang kita mau kenal nih? Diri kita kah? diri Nabi Muhammad kah? diri diri kita. Orang-orang lainlah siapa kita, diri siapa yang kita nak nak kenal baru boleh kita kenal mengenal Allah. Uh, tapi kalau diri Nabi Muhammad itu rasanya uh, banyaklah yang kenal yang Muhammad bin Abdullah. Uh, jadi daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah itulah. Uh, tapi sebenarnya bukan itu yang kita nak bercerita bukan kita nak bercerita pasal diri Nabi Muhammad. <tuh> Tapi yang dimaksudkan diri sebenar-benar diri ini macam mana kita boleh faham tentang diri. Sedangkan saya sendiri pun tak faham diri saya sendiri. Ah ini masalah. Apatah lagi kita nak mengenal Allah jauh. Tapi bila kita kenal diri kita, kenallah kita dengan Allah. Tapi kalau saya sendiri tidak paham tentang diri saya sendiri, macam mana? Macam mana mau kita mengenal diri? Mungkin mengenal diri kita tidak boleh, tidak sampai, tidak, tidak, tidak apa kita. Saya pun tak kenal diri sendiri. Tuan-tuan kenal diri sendiri. Aa, mungkin tuan-tuan kenal lah. Tibi Maripat lagi kenal, sebab dia yang hampir dengan guru mana guru bercakap dia buat kameramen apa semua dia dia mungkin orang yang mengenal diri ini TV Marifat nih jangan main-main dengan dia nih <tuh> tapi tak usahlah saya nak bercakap tentang mengenal diri sebab saya pun tak kenal diri sendiri jadi saya pun pikir-pikir-pikir ah, macam mana kita nak kenal diri ini Oh kalau tak boleh kita kajilah mungkin mengenal mati kot. Uh, mengenal mati ini mungkin boleh. Pasal uh, mengenal mati ini kita dengar malam tadi pun ada orang mati tau. Mas lepas kita buat program malam tadi ada orang mati. Katanya dekat uh, apa ni asrama asrama apa tabung haji kah? Nah, Dari awalnya dikabarkan ahli jamaah kita tapi kaji-kaji bukan. Walhal baru saja ayah dan guru kita cakap ayah lepas ini kita nak mati. Mati betul. Kita dengar orang mati. Jadi mungkin di sini boleh kita mengenal diri ataupun mengenal Allah. Ha. Jadi lepas tu mungkin di mana-mana di kampung, di daerah, di bandar, di negeri ada saja orang mati. Jadi mati ini sudah jadi permainan kita. Mungkin kalau kita kaji bab mati ini kita boleh juga mengenal diri kita sendiri. Sebab apa yang nak mati itu siapa? Yang nak mati itu diri kita kah? Roh kita kah? Ah. Ya, jadi atau siapa yang nak mati? Oh, jadi kita kena nak mengenal mati ini pun satu hal juga kadang-kadang ada juga kawan-kawan kita tanya. Kita nak mengenal mati, kita pun belum mati juga. Masalah masalahnya kita masih hidup. Kita nak mengenal mati, kita pun masih hidup. Tapi bagi orang yang sudah mati itu mungkin dia kenal lah dia sudah mati, pasal dia sudah mati. Tapi dia pun tak bagi tahu kita bila dia mati, bila dia bangkit, dia pun tak bagi tahu. Dia sendiri saja tahu tahu sama tahu lah mungkin dia di alam dia itu dia sajalah yang tahu kita tak tahu ha, jadi kita nak mengenal mati pun tak boleh kata piramid hidup pun susah mati pun susah ha, mananya dia tak kenal lah artinya tidaklah kenal kalaulah kita nak kata mengenal diri Ha, tak boleh nak mengenal mati, tak boleh habis kita nak mengenal apa? Seumpamanya kita nak mengenal apa? Apa yang kita nak nak supaya kita sebab tujuan harapan tuan-tuan datang ke sini ni, supaya penceramah penceramah kita di, di sini bagi paham. Bagi satu kepuasan maksud dia. Maknanya bukan kita nak bercakap syok sendiri. Saya tak boleh bercakap syok sendiri. Saya kena ambil peranan. Ah, ha, tuan-tuan yang hadir di sini dengan penuh harapan supaya dapat ilmu, dapat paham. Ah, ha, mungkin dapat paham tu mungkin tidaklah sebab itu Allah yang nak bagi kita paham, pahamlah. Tapi mungkin kita dapat ilmu. Jadi macam mana kita nak mengenal diri tak boleh, mengenal mati tak boleh, habis kita nak mengenal apa? Kita nak mengenal tidur, barangkali kita nak tidurlah. Dah kita penat berfikir, berfikir, berfikir macam mana kita nak mengenal, mengenal diri tak boleh, mengenal mati tak boleh. Sudah-sudahnya kita penat dan tidur. Jadi kalau kita penat dan tidur, barangkali dalam tidur tu kita boleh paham. Sebab apa? Sebab itu pengalaman kita. Kita sudah tidur, malam tadi pun kita tidur. Jadi saya bawa cerita ini supaya tuan-tuan jangan tidur. Jadi kalau tuan-tuan tidur waktu saya bercakap, tuan-tuan mungkin sudah mengenal diri, tak payah saya bercakap. Jadi berartinya di sini, Alhamdulillah lah, saya pun tak paham apa yang saya cakap, mungkin tuan-tuan lebih paham. <tuh> Jadi... Hmm, tidur, tidur, tidur macam mana tidur? Ada orang tidur mati, mati lagi, tidur lagi mana satu? Nak tidur kan nak mati. Jadi bila kita tidur tu kita pun mimpi lah, mimpi antu datang, kita mimpi puntianak datang, kita mimpi macam-macam datang. Katalah kita mimpi, mimpi harimau. Harimau biasanya harimau ni jarang ada dalam tidur kita. Ha, ada tuan-tuan mimpi harimau dalam tidur. Tak tahulah saya jarang, saya tak ada pun. Tapi tak apalah, sebab itulah di antaranya harimau ni mungkin yang paling garang. Jadi kita mimpilah harimau dikejar oleh harimau. Ah ha, tengok kita dikejar adalah harimau. Bila dalam tidur tu apa kita buat? Kita minta tolong, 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 tolong. Siapa yang dengar kita bercakap? Sedangkan orang yang di sebelah kita tidur tu isteri kita dia pun tak dengar. Yang dia dengar ada dia dengar dia dengar berdengkur. Tapi dia tak cakap minta tolong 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 dia lagi dia kuat harimau kerja dia lagi kuat dengkur dia. Jadi dia pun kata tolong tolong dia tak boleh. Jadi siapa yang cakap tolong tu mulut kita kah Mulut kita kayak yang kata tolong-tolong tu. Tolong, Sedangkan mulut kalau kita tengok orang yang tidur tu tak bergerak pun mulut dia. Jadi siapa yang bercakap kita cakap yang kita berlari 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 eh, di kerja hari mau tu tadi siapa yang berlari? Sedangkan kaki kita dalam tempat tidur tu tak ada pun bergoyang pun tidak. Jadi siapa? Jadi inilah yang persoalannya sekarang ni Lepas tu bila harimau tu semakin dekat, kita jumpa parit atau sungai, kita boleh melangkah macam yang tak pernah kita buat. Boleh atas dasar ketakutan kita tu. Atas dasar kegerunan kita kepada harimau tu, kita boleh melangkah parit, sungai dan sebagainya. Lepas pula tu tak jatuh dalam sungai. Ha. Tapi kalau itu waktu tidur. Bila kita cerita berapa su luas sungai itu? Eh, luas sungai itu boleh dikatakan uh, kalau di di Brunei itu sungai temburung, sungai apa itu boleh kita lompat macam mana sedangkan jasad kita di atas katil tak bagus yang tak apa semua macam mana yang, jadi siapa yang melompat tu jadi yang kita nak mengenal ni mengenal diri jadi diri diri yang melompat tu ah, uh, jadi pada esoknya kita cakap kawan-kawan saya malam tadi saya mimpi pergi Mekah saya sembahyang di Mekah apa semua di Mekah saya balik dalam satu malam macam kita ini Isra Miraj juga satu malam pergi Mekah balik belum matahari keluar kita dah bangun dah siap dah buat kerja dekat Mekah Mimpi. Ah, kita mimpi. Kita cakap kita mimpi. Inilah masalahnya. Jadi diri mana satu diri? Kita cakap kita roh. Ah, roh kita itulah sebenar-benar diri. Yang sebenar-benar diri itu roh lah. Bukan jasad. Yang kita nak mengenal ini mengenal roh. Mengenal diri. Kalau kita cakap mengenal diri, mengenal roh, mengenal itu, mengenal ini, kita rasa kita pun pening kepala, kita pun tak mau tapi bila kita tidur, bila kita sudah mimpi, bila sudah kita macam-macam yang kita dapat dalam tidur tu, oh kata atuk kita, nenek kita, ayah kita atau siapa itu mimpi, mimpi ini dia kata roh keluar. Ha, tak kira lah roh keluar ke roh ke dalam ke, tapi roh lah yang nak cerita itu roh, roh itulah diri kita. Jadi yang diri kita ni roh bukan jasad. Umpamalah kalau kita nak cerita pasal roh tu pun saya pun tak faham. Jadi kita bawa perumpamaan lah. So, kita minum lah. Kalau kita minum kopi, kita minum kopi. Kemudian kita masuk gula. Lepas tu kita tidak bancuh gula itu tidak dibancuh dan satu minuman lagi kita kita masuk kopi campur air masuk gula tapi gula itu kita bancuh ada beza tak? yang dibancuh dengan tak dibancuh ha, jadi itulah di dalam diri kita seumpamanya yang dibancuh dengan yang tidak dibancuh itulah dia kalau yang dibancuh itu dia kamil bila kita dia manis, rasanya sedap. Tapi kalau yang tak dibancuh tu dia pahit. Walaupun ada gula. Jadi diri kita ini kita nak bersihkan, kita nak bersihkan supaya dia kamil. Roh kita dengan jasad itu supaya nak dikamilkan. Macam mana nak dikamilkan roh dan jasad? Roh pun kita tak nampak, jasad kita nampaklah. Jadi antara kalau kita kata nak dikamilkan tu, nak dibuang. Sebab kata ayah anda guru tadi itu uh, tadi mazmumah apa semua ni, sebab ada nafsu kita ada. Bila ada nafsu kita, ada sifat-sifat jahat kita, maknanya tak kamil lagi lah. Maknanya benda tu dia tidak lagi bancuh. Bila tak dibancuh, itulah, itulah dia masalah timbul bermacam-macam. Jadi sekarang kita nak bancuh. Yang kita datang ke sini ni semua nak kena bancuh ni. Nak dikamilkan supaya nak dipahamkan.